Assalamualaikum. Kami dari Bayana Collection. Kat depan kami ni terdapat produk baru yang baru sampai daripada jenama NZ Crunchies. Seperti yang anda lihat, terdapat 3 kotak di depan dan belakang yang penuh dengan barang yang baru sampai. NZ Crunchies ada keluarkan 3 produk yang memang terkenal. Pertama, popiah balam, berat 220 gram, ada 9 perisa dan berharga RM9.90. Besar tapi murah. Dan kedua, kita ada posh bag, popiah posh bag, ada 8 perisa, RM3 sahaja. Murah kan? Dan produk ketiga, NZ Crunchies juga keluarkan bread crumb. Siapa yang suka memasak memang kena beli sebab ada perisa-perisa yang sangat famous, which is corn barbecue and sebut golden salted egg. So kita nak buat apa je kakak? Kena rasa yang pedas dulu. Pedas Mana dan pedas? yang ini warna mana warna paling merah? Mana warna? Yang ni. Ya ke? Macam orange je. Ini semua. Yang ni kan? Okay, jom kita rasa yang ni dulu. Okay, nampak ni. Kalau kita lihat warna dia yang agak paling merah yang antara 9 ni, memang satu balang ni memang penuh, memang baloi lah dengan harga RM9.90 tu. Jom kita rasa. Sambil banyaknya. Tengok dalam dia tu. Dalam ni ada daun kayu. Jom kita rasa. Bismillah. Makan. Oi, banyak. Bismillahirrahmanirrahim. First rasa dia memang pedas. Pedas dia macam kita makan samyang tapi kurang pada samyang, tapi paling pedas. Plus pedas antara bulan. Lepas tu kita nak rasa yang mana? Dia nak rasa mana? Kita pilih. Kakak pula rasa. Semestinya yang paling grand, Paling pedas. Okay, NZ Crunchies punya flavour yang sesuai untuk budak-budak dan juga untuk dewasa, chocolate supreme. Warna dia paling berbeza dan paling rasanya paling menonjol, paling ketara, warna coklat. Tapi nak rasa pedas. Okay. First, rasa tak pedas, sebab saya memang tak makan pedas. Tiga. Kedua, untuk siapa yang penggemar coklat, dia akan suka sebab dia dapat rasa macam The real chocolate. macam ada coklat. Cila nak rasa mana? Nak rasa apa tu? Okay, buka. Unjuk. Nama dia apa? Unjuk. Sama dia apa? Milky Matcha. Buka. Tunjuk. Dalam dia warna putih, yang paling kaya antara 9 ni. Rasa apa? Rasanya macam vanilla. Vanilla. Macam manis-manis. Macam rasa susu. Oh kan, rasa susu. Macam rasa susu. Dan nama pun Milky. Milky Matcha. Satu.
Jadi ikut trend. Masih dari kanan lah kalau hujung tu. Hujung nama dia Savory. Stop it. Get some help. Savory chicken floss. Siapa yang suka chicken mesti dia suka. Dalam dia rasa apa? Dia tak pedas tu. Rasa chicken floss lah. Savory chicken floss ni dia rasa macam alah, apa kalau kat kedai-kedai tu yang bulat tu? Roti tu. Bukan. Yang bulat tu. Apa nama dia? Kat keropok tu lah. Keropok famous punya rasa. Potitori. Rasa macam ni. Kau akan nak rasa mana? Semestinya Ini warna yang berbeza. Ah, Dua warna dalam satu balang, coklat dan juga kuning. So this one is roti bakar. Nice. Roti bakar. Apa tu? Ada dua warna tau dalam satu balang. rasa coklat. Beza ke dua-dua ni? Girl, memang rasa macam roti bakar. Dia rasa butter kan? Dia macam roti bakar rasa dia macam roti bakar lepas tu ada butter. Roti bakar yang ada butter. Sedap, manis. Untuk budak-budak, suka. Untuk breakfast boleh lah. Selain roti bakar tu. Lepas tu Kila rasa mana? Apa tu? Macam Golden salted egg. Tunjuk, tunjuk. paling famous. Dia rasa. Ada dulu dalam dalam. Ada warna apa? Warna yang Yellow. kuning. Ambil lah banyak sikit. Mana? Mana tidak? Mana ada? Paling sedap. Ini paling sedap. Golden chocolate. Kan? Nice tak? Siapa suka telur masin dia rasa. Sangat rasa tau telur masin tu. So tak membazir beli dengan harga RM9.90. Rasa tak nak stop makan. Agak-agak. Tu? Ada dua, ada rasa lima kan? Lagi 4 kan rendam. Anda juga? Bermula. Okay, kita try yang ni. Korean BBQ. Second pedas. Good. Warna dia macam lebih kurang yang ni. Ni? Dan biasa. Dalam dia putih-putih tu nampak lah. Ada? Rasa BBQ. Dia kurang pedas pada ni. Wait a minute. Who are you? Semut. Lepas tu? Seaweed
Dalam dia macam ada tulisan seaweed tau. Dalam tempat ni. Tak salah. Bagi kakak dulu dah. Tapi yang suka seaweed tu boleh lari. Rasanya macam Floss. Siapa tu? Sebab chicken. Dua ini lah. Yang paling last. Tinggal rasa betul. Cheese lah, cheese Primo paling famous. Sama dengan yang salted egg. Jom, rasa. Salam je. mesti pedas. Buang. Biasa lah. Oh, Apa? rasanya macam cheese. Ada cheese. Tahu kakak mana yang paling sedap? Bagi kakak, definitely Macam okay. Kila pilih chicken floss. Golden salted egg. Kakak golden salted egg tak? Saya rasa antara cheese Primo dengan Korean BBQ. So rasanya cheese Primo lah yang paling sedap. Jadi yang seperti ada dekat tadi, saya suka golden salted egg. Adik saya juga suka Primo cheese dengan Korean BBQ. Jadi saya yakin anda di luar sana mempunyai cita rasa yang berbeza. Dan saya sarankan anda semua wajib cuba 99 flavor kopi air. Saya suka saya ingatkan NZ Crunchies menawarkan 3 produk. Pertama adalah kopi abang ni yang berharga RM9.90 dan berat 220 gram. Produk kedua adalah pouch bag. Pouch bag rolls ini seberat 60 gram dan berharga RM3 sahaja. Dan produk ketiga pula adalah breadcrumb ini. Breadcrumb untuk siapa yang suka masak, korang memang kena try sebab ada 3 perisa, which is golden salted egg and Korean barbecue untuk stok yang sekarang. Untuk produk ini kami ada beratus barang dan untuk lagi 2 produk ini korang boleh pre-order dulu. So, kalau korang berminat, korang boleh link di bawah dan korang kena follow IG Bayana Co dan kena like FB page Bayana Collection dan boleh contact number 012-219-6344. Jadi saya rasa sampai itu sahaja. Jumpa anda di video yang lain. Bye! Video lain.